الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati dalam keadaan Islam. Saudara-saudara kaum muslimin yang dihormati dan dikasihi sekalian, setiap kali hari Jumaat pada khutbah yang kedua, khatib kebiasaannya akan membaca sepotong ayat Al-Quranul Karim, iaitu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Apakah makna yang ada pada ayat ini? Setiap minggu kita membacanya, setiap minggu kita mendengarnya. Apakah kita mengerti apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita? Jawabnya, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita semua supaya melakukan yang pertamanya, melaksanakan keadilan. Yang keduanya, berbuat ihsan. Tetapi persoalan yang timbul, adakah kita pada hari ini benar-benar menegakkan keadilan dan berbuat ihsan sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala? Apatah lagi dalam keadaan kita memperkenalkan satu undang-undang, suatu akta yang dikenali sebagai Prevention of Terrorism Act, akta pencegahan keganasan yang baru diluluskan oleh Dewan Rakyat dalam negara kita pada hari ini. Apakah kaitan di antara kota, di antara Prevention of Terrorism Act, akta pencegahan keganasan, dengan keadilan dan ihsan yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla? Jawapannya ialah melalui kota ataupun Prevention of Terrorism Act tidak lagi memerlukan kepada perbicaraan, tidak lagi memerlukan kepada pendengaran daripada kedua-dua belah pihak, di antara orang yang menuduh, yakni kumpulan pendakwa raya ataupun DPP, Deputy Public Prosecutor, dengan di-accuse golongan tertuduh. Tidak ada lagi golongan yang mendakwa yang akan membawakan bukti kepada mahkamah untuk diadili oleh hakim dalam mahkamah, dan tidak ada lagi peluang yang diberikan kepada tertuduh untuk menafikan tuduhan yang dikenakan ke atasnya. Kenapa? Kerana melalui pencegahan keganasan, akta pencegahan keganasan ini, ianya melibatkan orang yang dituduh akan ditangkap dan ditahan tanpa ada proses perbicaraan, tanpa diberikan peluang kepada orang yang ditahan itu untuk menafikan atau membuktikan bahawa dirinya tidak bersalah. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian,
apa yang dilakukan oleh Dewan Rakyat di dalam negara kita ini adalah bertentangan dengan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keadilan yang sebenarnya dalam ajaran Islam, tentang ihsan yang diajarkan oleh Islam kepada kita. Apa yang diajar oleh Nabi? Nabi mengajar kepada kita, lau yu'tan nas bidakwahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakin al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man ankara. Hadis Bukhari, Muslim, Baihaqi dan sebagainya. Iaitu jikalau manusia itu diizinkan, diberikan kepadanya berdasarkan apa yang dituntut olehnya, nescaya manusia akan menuntut harta orang lain, akan menuntut darah orang lain. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, lalu Nabi mengatakan, tetapi beban bukti itu ke atas orang yang menuduh, ke atas orang yang mendakwa, dan sumpah ke atas orang yang menafikan. Kenapa kita tidak mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberi peluang kepada orang yang dituduh untuk menafikan tuduhan yang dikenakan ke atasnya, sedangkan ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Malah mengikut Imam Ibnu Daqiq al-Aid, beliau mengatakan bahawa hadis ini menjadi dasar hukum atau rujukan utama di dalam kes perselisihan ataupun persengketaan. Di dalam hadis Ummu Salamah umpamanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memperingatkan kita dengan maksudnya, sesiapa yang aku menangkan atas sesuatu yang menjadi hak bagi saudaranya, maka janganlah dia mengambilnya, kerana sesungguhnya aku telah memberikan potongan api kepadanya. Hadis Imam Bukhari. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apakah maknanya ini? Maknanya hakim yang membuat sesuatu keputusan mungkin boleh melakukan kesilapan, tetapi kesilapan yang dilakukan oleh seseorang hakim itu, jikalau kita mengetahui bahawa keputusan yang dibuat oleh mahkamah itu adalah salah, maka tetap kita tidak diharamkan mengambil hak saudara kita walaupun mahkamah memberi kemenangan kepada kita. Ini adalah teras yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita tidak melakukan kezaliman ke atas saudara kita yang lain. Apatah lagi langsung tidak memberi peluang kepada orang yang dituduh untuk mempertahankan dirinya, untuk mengemukakan bukti bagi mempertahankan dirinya, dan ini bercanggah sama sekali dengan keadilan Islam. Apatah lagi ahli-ahli parlimen melalui sistem yang ada, apabila seorang menteri di dalam negara kita mengemukakan motion, usul yang langsung tidak masuk akal, yang hanya layak dilakukan oleh orang yang bodoh sahaja, tetapi itulah sistem yang dilaksanakan di dalam negara kita. Apa yang mereka lakukan? Apa yang telah mereka buat untuk meluluskan akta-akta seperti ini? Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, oleh kerana jam di parlimen menunjukkan 11.30 malam, maka mereka ingin mengelak daripada membahaskan usul itu melampaui waktu tengah malam, yakni jam 12 tengah malam. Lalu seorang menteri di dalam negara kita mengemukakan usul untuk memberhentikan jam parlimen. Memberhentikan jam parlimen. Apakah ini bermakna parlimen mampu memberhentikan waktu, perjalanan waktu? Siapakah yang melakukan sistem ini? Yang melaksanakan sistem ini adalah wakil-wakil rakyat yang dipilih oleh rakyat, yang digelar sebagai ahli parlimen. Mereka bersetuju dengan motion tersebut untuk memberhentikan jam. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian,
Apabila kita memberhentikan jam, adakah itu bermakna waktu juga terhenti? Jikalau pada hari ini kita ingin memanjangkan waktu zuhur, adakah boleh kita membuang bateri jam di masjid-masjid? Tidak boleh. Waktu tetap berjalan. Perbuatan memberhentikan jam hanyalah layak dilakukan oleh kanak-kanak di peringkat tadika sahaja. Tidak sepatutnya dilakukan oleh pemimpin negara. Tidak sepatutnya dilaksanakan dalam sistem negara yang matang, yang bijaksana. Tetapi itulah yang dilakukan oleh negara kita, kerana kita menerima satu sistem dan perundangan yang diwarisi daripada penjajah. Betapa jahilnya, betapa bodohnya pemimpin-pemimpin seperti ini memberhentikan jam. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apakah kita lupa orang yang menjadi hakim, yang terlibat dalam sistem perundangan, mereka telah diperingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Ibnu Majah, Al-Baihaqi dan sebagainya, di mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-qudatu salasah, hakim itu ada 3 kategori. Wahidun fil jannah, kategori yang pertama ataupun seorang berada di dalam syurga. Wasnani fin nar, manakala yang 2 lagi berada di dalam api neraka. Fa ammal ladzi fil jannah, yang berada di dalam syurga itu ialah farajulun arafal haqqa faqada bih, iaitu lelaki yang mengetahui kebenaran lalu dia membuat keputusan berdasarkan kebenaran itu. Warajulun arafal haqqa fajara fil hukmi fahuwa fin nar, manakala lelaki yang mengetahui kebenaran tetapi menyeleweng di dalam membuat keputusan, maka dia berada di dalam api neraka. Warajulun qada linnasi ala jahlin fahuwa fin nar, manakala hakim yang membuat keputusan bagi manusia dalam keadaan dia tidak mengetahui, maka dia berada di dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, itu adalah amaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sesiapa sahaja yang terlibat dalam sistem kehakiman dalam negara, supaya tidak melakukan kezaliman, kerana kezaliman itu akan menyebabkan sesiapa yang membuat keputusan yang menyebabkan berlakunya kezaliman, maka dia akan ditempatkan di dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apakah alasan untuk membenarkan kita menahan seseorang warga negara selama 2 tahun tanpa bicara, sedangkan untuk mengetahui benar ataupun tidak penahanan itu tidak lain dan tidak bukan mesti melalui proses mahkamah? Hanya melalui proses perbicaraan sahajalah kita boleh membezakan sama ada orang itu benar ataupun orang itu salah. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, marilah kita merasa malu kepada Allah Jalla wa'ala. Allah, Tuhan yang mencipta manusia, yang menguruskan manusia, yang mentadbir manusia. Allah Ta'ala mengatakan dalam surah Al-Qasas ayat 59, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Allah Ta'ala mengatakan, dan tidak menjadi kebiasaan bagi Tuhanmu membinasakan sesuatu negeri itu, melainkan dihantar ke negeri itu, ke ibu kota negeri itu, Rasul yang akan membacakan ke atas penduduk negeri itu akan ayat-ayat kami. Dan tidaklah menjadi kebiasaan bagi Allah membinasakan sesuatu negeri, melainkan apabila penduduk negeri itu melakukan kezaliman. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, ayat ini
mempunyai dua pengajaran. Yang pertama, Allah Ta'ala sendiri mengatakan bahawa Dia tidak akan menghukum penduduk sesebuah negeri, melainkan Dia akan menghantar Rasul terlebih dahulu ke negeri berkenaan untuk dibacakan, untuk dibawakan ayat-ayat Allah Azza wa Jalla supaya diimani oleh manusia di negeri berkenaan. Tetapi kita sebagai manusia melampaui batasan lebih daripada Tuhan apabila kita tidak memberi peluang kepada manusia yang kita tangkap, yang kita tahan, tanpa diberikan peluang kepada mereka untuk dibicarakan, untuk memberi peluang kepada mereka mempertahankan diri terlebih dahulu. Kenapakah kita mempunyai sikap yang sebegini zalim, sedangkan Tuhan, sedangkan Allah Jalla wa'ala sebelum menghukum manusia akan memberi peluang terlebih dahulu kepada manusia itu. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, Allah Ta'ala tidak akan membinasakan sesuatu kaum, melainkan kaum itu berlaku zalim terlebih dahulu. Maka apakah alasan untuk kita mengatakan bahawa perlunya undang-undang seperti POTA ini, Prevention of Terrorism Act? Apakah justifikasi yang kita miliki untuk kita mengatakan bahawa ianya adalah perlu? Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, kita dapati pemimpin dalam negara kita mengatakan bahawa POTA adalah perlu untuk mencegah jenayah. Persoalan yang ingin kita tanyakan, tidak cukupkah undang-undang yang ada pada hari ini untuk mencegah jenayah? Kita sudah ada penal code, kanun keseksaan yang akan menghukum sesiapa sahaja yang menentang yang di-Pertuan Agong. Kita sudah ada penal code, kanun keseksaan yang akan menghukum sesiapa sahaja yang melakukan keganasan di dalam negara. Kita sudah ada penal code, kanun keseksaan bagi sesiapa sahaja yang melakukan konspirasi jenayah. Apakah tidak cukup dengan penal code yang ada ini? Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, umpamanya Section 511 kanun keseksaan melibatkan cubaan melakukan jenayah. Sesiapa yang belum melakukan jenayah tetapi cuba merancang untuk melakukan jenayah, maka dia boleh dituduh di bawah Section 511 kanun keseksaan. Ini menunjukkan kepada kita sudah ada undang-undang untuk mengawal rakyat yang cuba melakukan jenayah, yang cuba melakukan keganasan. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, antara alasan yang mereka berikan ialah tidak perlu kepada perbicaraan kerana polis sudah mempunyai bukti yang cukup. Jikalau polis sudah mempunyai bukti yang cukup dan tidak perlu kepada mahkamah, kenapa kita wujudkan mahkamah? Kenapa kita melantik begitu ramai hakim untuk mendengar perbicaraan dan membuat keputusan? Lucutlah semua hakim, pecatlah semua hakim jikalau kita boleh memberikan kepercayaan penuh kepada sistem kepolisian dalam negara. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, polis ada tugasnya sendiri, hakim juga mempunyai tugasnya yang tersendiri. Kenapa tugas hakim diambil alih oleh polis ataupun pihak penguasa undang-undang yang lain? Ini adalah satu sikap, ini adalah satu pendapat yang salah. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, ada di antara pemimpin dalam negara yang mengatakan bahawa jikalau kes seperti ini dibawa ke mahkamah, nanti penjenayah pengganas yang berbahaya ini akan melantik peguam-peguam yang bijak pandai untuk melepaskan mereka. Soalannya, saudara-saudara kaum muslimin sekalian, jikalau pengganas ini benar-benar mampu, penjenayah ini boleh melantik peguam-peguam yang pandai untuk mengendalikan kes mereka. Soalannya ialah, apakah hakim-hakim kerajaan lantik pada hari ini bodoh? Jikalau hakim yang ada pada hari ini bodoh dan tidak pandai, buanglah semuanya. Apa guna kita mempunyai universiti-universiti dalam negara yang mempunyai fakulti undang-undang untuk melahirkan pakar undang-undang dalam bidang masing-masing yang layak menjadi hakim, yang layak menjadi pendakwa rakyat, yang layak menjadi
janganlah diberi gaji yang lumayan kepada mereka, sedangkan mereka adalah orang yang bodoh, orang yang tidak ada kemahiran. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, ini adalah alasan yang tidak benar. Sebenarnya hakim dalam negara kita adalah hakim yang bijak, hakim yang berkelayakan. Pegawai-pegawai timbalan pendakwa raya yang ada, pegawai-pegawai pendakwa yang ada dalam negara adalah orang yang berkelayakan, orang yang berkemahiran, berpengalaman, mempunyai kelulusan undang-undang dan sebagainya. Kenapa kita mengatakan seolah-olah hanya peguam sahaja yang pandai? Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, jikalau benar orang yang kita tahan itu adalah pengganas yang sangat berbahaya, mereka ini sangat berbahaya, kita tidak boleh bawa ke mahkamah, nanti mereka dilepaskan. Persoalannya tuan-tuan sekalian, saudara-saudara kaum muslimin sekalian, jikalau mereka benar-benar pengganas yang berbahaya, inilah yang sepatutnya kita bawa ke mahkamah. Kerana jikalau mengikut undang-undang yang kita ada pada hari ini, jikalau mereka dibicarakan dan terbukti mereka adalah pengganas yang berbahaya, yang ingin menggulingkan kerajaan dengan cara yang salah dari segi undang-undang, mereka layak dihukum mati. Bunuhlah pengganas yang berbahaya ini. Rakyat sendiri tidak mau kepada pengganas yang berbahaya daripada hidup di dalam negara ini. Sedangkan di bawah kota, di bawah akta pencegahan keganasan, pengganas-pengganas yang ditangkap ini akan ditahan tanpa perbicaraan selama 2 tahun. Apakah sepatutnya kita biarkan mereka hanya ditahan 2 tahun sahaja, sedangkan mereka adalah pengganas yang sangat berbahaya, yang boleh menggulingkan yang di Pertuan Agong, yang boleh menggulingkan kerajaan secara kekerasan? Sepatutnya orang ini, jikalau terbukti mereka adalah salah, hukum bunuhlah mereka. Dan itu juga menepati ajaran Islam. Di dalam ajaran Islam, bughah, pemberontak yang menggulingkan kerajaan dengan cara yang bertentangan dengan undang-undang boleh diperangi, termasuk boleh dikenakan hukuman mati mengikut ajaran Islam. Bukankah itu lebih tepat untuk kita menghukum para pengganas seperti ini? Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, kerana itu kita mengharapkan kepada pihak berkuasa, pemimpin-pemimpin dalam negara, supaya memerintah negara ini berdasarkan kepada keadilan. Kita tidak mahu orang yang baik dihukum, seperti mana kita tidak mahu orang yang jahat dilepaskan. Orang yang baik dihukum akan menyebabkan kezaliman kepada mangsa, akan menyebabkan kezaliman kepada keluarga mereka yang terlibat. Manakala jikalau pengganas tidak dihukum, akan menyebabkan bahaya kepada masyarakat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman dan beramal saleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidikum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan kepada saudara-saudara sekalian dan juga kepada diri saya sendiri supaya bertakwa kepada Allah dan mentaatinya. Sesungguhnya sebaik-baik bekalan untuk hari akhirat ialah bekalan takwa. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, marilah kita mencontohi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejajar dengan firman Allah Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang baik bagi kamu, iaitu bagi golongan yang mengharapkan keredaan Allah dan ganjaran pahala di hari akhirat, dan dia banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kita mencontohi Nabi dalam bentuk baginda sebagai seorang suami, dalam bentuk baginda sebagai seorang bapa, sebagai seorang ahli perniagaan yang amanah, yang tidak menganiayai para pelanggannya, sebagai ahli politik, pemimpin negara yang menjaga kebajikan rakyat, sebagai panglima perang yang gagah perkasa, tidak melarikan diri dari medan pertempuran, sanggup mengambil risiko nyawa daripada siri peperangan yang disertai oleh baginda, menjadi seorang ahli ibadah yang sujud kepada Allah, yang menangis, menitiskan air mata, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika sekiranya kamu bersyukur kepada Allah, nescaya Allah Ta'ala akan menambahkan nikmatnya kepada kamu. Tapi jikalau sekiranya kita semua kufur kepada Allah, mengkufuri nikmat Allah Ta'ala, maka ingatlah bahawa azab Allah Ta'ala itu sangat pedih. Marilah pada hari ini, hari Jumaat, Sayyidul Ayyam, penghulu kepada segala hari, kita memperbanyakkan salawat dan salam ke atas baginda, memperbanyakkan doa kepada Allah Ta'ala, kerana pada hari ini terdapat padanya waktu yang dimustajabkan doa itu, dimakbulkan doa itu. Marilah kita memperbanyakkan salawat dan salam ke atas baginda sejajar dengan firman Allah Ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat dan mengucapkan salam ke atas Nabi. Oleh itu, wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah dan ucapkanlah salam ke atas Nabi dengan sebenar-benar ucapan salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين
وأذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين والظلم والظالمين والكفر والكافرين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في سوريا، اللهم انصر المجاهدين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في برما، اللهم انصر المجاهدين في فطاني وفي كل بلاد المسلمين وفي كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.